Assalamualaikum Ayata Khalifah. Selamat pagi. Ha, hari ini Teacher Syikin rasa nak menyanyi sikit untuk anak-anak teacher ni. Nak dengar tak? Okey. Rasulullah dalam mengenalmu, kami susuri lembara sirahmu, pahit getir perjuanganmu, membawa cahaya kebenaran. Cak! Ha, konon-konon kan Teacher Syikin nak menyanyi pula hari ni. Ha, sebenarnya Teacher Syikin menyanyi lagu yang ada nama Rasulullah sebab subtema kita pada minggu ini ialah I love Rasulullah. Sekali lagi, I love Rasulullah. Saya sayang, cinta kepada Rasulullah. Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Anak-anak, nak tahu tak kekasih Allah yang teacher sebut semalam tu ialah Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Anak-anak nak tahu tak minggu ini special tau, sebab minggu ini ialah minggu kita akan menyambut Maulidur Rasul. Subhanallah, tak sabarnya teacher nak selawat dengan anak-anak teacher. Nak tak? Ha, kalau nak, jangan lupa tengok video teacher untuk esok-esok-esok tau. Ha. Okey anak-anak, sekarang ni Teacher Syikin nak ajak anak-anak teacher. Jom kita kenali sedikit biodata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agak-agak anak-anak teacher kan, siapa sebenarnya nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Siapa dapat teka cepat? 1, 2, 3. Betul, nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah Muhammad bin Abdullah. Muhammad bin Abdullah. Nampak tak? Abdullah. Siapa Abdullah tu? Macam kita juga, macam hamba-hamba Allah yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun Nabi Muhammad juga ada ibu dan ayah, pun ada mama papa. Macam kita, awak ada mama, ada papa, ada mami, ada dede, ada ibu, ada abah, ada umi, ada abi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun ada ibu dan ayah. Nak tahu tak siapa nama ibu dengan ayah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Cuba teka, cuba teka. Tak tahu. Tak tahu siapa nama ibu dengan ayah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak apa, teacher boleh bagi tahu. Nama ayah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah Abdullah. Nama ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah Aminah. Abdullah dan Aminah. Nama ibu dengan ayah teacher Syikin, Azwar dan Zarilah. Nama ibu dengan ayah anak-anak teacher siapa? Cuba jawab cepat-cepat-cepat, jawab dalam hati. Okey anak-anak teacher. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir di teka-teka cepat. Alah, Teacher Syikin ni asyik main teka-teka je kan? Biarlah, baru best main teka-teka dengan anak teacher. Sebab teacher rindu dekat anak-anak teacher, rindu nak gurau-gurau dengan anak teacher. Jadi anak-anak teacher, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan pada 12 Rabiul Awal pada tahun Gajah di Kota Mekah. Subhanallah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu lahir dekat Kota Mekah.
Kota Mekah, Mekah tu yang umat Islam pergi untuk kerjakan ibadah haji tu, rumah Allah tu, subhanallah, maha suci Allah, hebat kan Allah, kan anak-anak kan? Jadi sekarang jom Cik Siki nak bagi tahu apa antara sifat-sifat terpuji, sifat-sifat wajib yang ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anak-anak teacher, dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada 4 sifat yang memang tertanam dalam diri baginda, iaitu siddiq, amanah, tabligh dan fatonah. Yang pertama, siddiq. Siddiq bermaksud benar atau jujur. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang yang berkata benar. Apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cakap tu semuanya adalah kenyataan, benar, tiada dusta. Bukan sahaja perkataan, malah tindakannya adalah juga benar. Jadi Rasulullah tu bukan seorang yang pendusta, bukan seorang yang penipu. Rasulullah seorang yang berkata benar dan jujur. Yang kedua, amanah. Amanah tu apa maksud dia? Amanah tu bermaksud seorang yang benar-benar boleh dipercayai. Sebab itu baginda mendapat gelaran Al-Amin, yang bermaksud yang dipercayai. Sebab apa sahaja yang baginda ucapkan adalah yang boleh dipercayai. Semuanya apa yang Allah sampaikan. Nampak tak? Rasulullah pun tak bersikap bohong, tak menipu, jujur, amanah. Jadi anak-anak teacher nak jadi macam Rasulullah ke nak jadi macam syaitan yang suka berdusta? Mestilah nak jadi macam Rasulullah kan? Yang ketiga, kita sambung lagi. Yang ketiga, tabligh, artinya menyampaikan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa menyampaikan apa yang disuruh oleh Allah, apa yang Allah perintahkan untuk sampaikan kepada hamba-hambanya. Rasulullah sampaikan dengan penuh baik, jujur, amanah. Rasulullah tak potong-potong cerita, Rasulullah tak tambah-tambah cerita, tak. Apa yang Allah sampaikan kepada Rasulullah untuk disampaikan kepada hambanya, itulah yang Rasulullah sampaikan kepada kita. Rasulullah tak tipu, Rasulullah jujur dan berkata benar, walaupun kadang-kadang apa yang Rasulullah sampaikan tu menyinggung perasaannya sendiri. Nampak tak betapa baiknya Rasulullah dengan kita ni? Kan? Yang keempat, fatonah. Fatonah artinya bijaksana. Subhanallah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu bijak. Sebab itu Rasulullah menyampaikan hadis, menyampaikan riwayat daripada Al-Quran tu. Kalau tidak, macam mana kalau Rasulullah tak bijak, kalau Rasulullah tak pandai, macam mana Rasulullah nak sampaikan apa yang Allah perintahkan kepada hamba-hambanya? Nampak tak? Jadi kita pun sebagai hamba-hamba Allah, sebagai umat-umat Rasulullah, kita kena selalu rajin belajar untuk jadi bijak pandai, supaya kita dapat tolong orang nanti, dapat tolong sebarkan dakwah, kan? Nak tak? InsyaAllah. Jadi itu sahaja untuk hari ini. Ingat tahu anak-anak, sifat terpuji Rasulullah ada 4: siddiq, amanah, tabligh dan fatonah. Okey, esok kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye anak-anak teacher. Muah.